Ada soalan? Ya, Anas. Kita nak masuk kepada separuh hayat perebutan radioaktif. Apa yang dikatakan separuh hayat? Ya, apa yang dimaksudkan dengan separuh hayat? Perkataan separuh itulah yang pentingnya. Jadi separuh hayat ni simbol dia ialah T1/2. Ya. T1/2. Okey, T1/2 ni dia. Simbol dia. Okey. Simbol dia sebagai T1/2. Jadi kalau jumpa T1/2 tu maksudnya separuh hayat lah. T itu merujuk kepada siapa? T itu merujuk kepada time. Ya. T itu ialah time. T untuk time. Time ni masa lah. Ataupun tempoh. Ya. Masa ataupun tempoh. Tempoh. Jadi T separuh ataupun separuh hayat ialah tempoh masa yang diambil oleh bilangan nukleus yang belum mereput. Yang belum mereput. Berkurang menjadi setengah daripada nilai asalnya. Ha. Kalau 200, separuh daripada 200 berapa? Contohlah, kalau 200. Separuh daripada 200 ialah? 100. Jadi maksudnya macam tu je. Senang je. Kan? Kalau 10. Separuh daripada 10? 5. 5. Ah, mudah. 5. Ah, macam tu. Jadi, yang dikatakan separuh hayat ni merujuk kepada tempoh masa yang diambil oleh nukleus yang belum mereput. Ah, yang belum mereput berkurang setengah. Menjadi setengah daripada nilai asal dia. Jadi gambaran dia seperti dalam rajah 8.3 ni. Gambaran dia. Ya, kita akan tengok. Termasuk kita akan lihat unit SI bagi separuh hayat ni berapa. Apa unit SI dia? Ya? Okey, sebagai contoh. Ya. Kita ada satu nukleus. Ini nukleus ya, yang mana yang belum mereput. Dia tak leput lagi. Kemudian selepas 5 hari, ni selepas 5 hari dia mereput separuh. Ya. Di mana separuh daripadanya sudah mereput, ini yang kuning ni. Dan separuh lagi belum mereput. Jadi begitulah keadaan dia. Kemudian selepas 10 hari mereput lagi. Ya, dia mereput ya, separuh hayat yang kedua. Ya, separuh hayat yang kedua ni 1/4 yang tinggal ni belum mereput. Kemudian yang tinggal yang sudah mereput ialah 3/4 yang kuning ni yang dah mereput. Ya, kemudian selepas 15 hari separuh hayat yang ketiga 1/8 belum mereput dan yang telah mereput ialah 7/8. Ha. Jadi sebenarnya perebutan tu dia berlaku apa tu separuh-separuh. Setiap kali dia mereput tu dia mereput separuh. Boleh tak? Dia mereput separuh. Tak apa, kita tengok contoh nanti. Contoh yang pertama. Contoh yang pertama ya. Okey, contoh yang pertama kita tengok ini, contoh satu. Satu unsur yang dinamakan sebagai protactinium 234 ataupun simbol dia ialah Pa-234 mereput menjadi uranium-234 ataupun U-234 dengan separuh hayat. Ya, dengan separuh hayat dia ialah iaitu T setengah dia ialah 5.2 jam. Ya, 5.2 jam. Separuh hayat dia ialah 5.2 jam. Soalan dia, hitungkan jisim protactinium ni Pa-234 selepas 20.8 jam dengan jisim asalnya ialah 80 gram. Ah, okey, kita tengok jalan persaingan dia.
Bila kita tengok dalam sayang tu, dia akan jadi mudah. Mula-mula nampak susah kan? Susahnya kata ni, tak faham lah. Tak apa, kita tengok contohnya. Okey, kita cara dia ialah, sekarang ni kita maklumat yang kita dapat. Okey, maklumat yang kita dapat tu penting. Yang pertama, separuh hayatnya ialah 5.2 jam. Ni penting. Ini kena tahu. Ini kena underline, kena bulatkan. 5.2 jam ya. Maksudnya setiap separuh hayat dia ialah 5.2 jam. Jadi, bila 5.2 jam daripada sifar jam, yang seterusnya 5.2 jam. Selepas 5.2 jam, tambah lagi 5.2, jadi 10.4. Maknanya 5.2 tambah 5.2. Jadi 10.4 jam. Kemudian tambah lagi. Macam mana kita tambah? Sebab apa kita nak tambah tu? Sebab dia punya jisim asal dia ialah 80 gram. 80 gram tu pada sifar jam. Ya, sifar jam. Jadi kalau separuh daripada 80 ialah 40. Ya, iaitu pada tempoh 5.2 jam. Kemudian separuh daripada 40 gram ialah 20 gram. Tempoh masa tu kena tambah lagi 5.2 jam. Jadi 10.4 jam. Separuh daripada 20 ialah 10 gram. Dan tambah lagi dengan 5.2 jam, kita akan dapat, ditambah lagi ya, 5.2, kita akan dapat 15.6 jam. Ya. Kemudian, separuh daripada 10, 5. Okey, sampai 5 tu kita akan stop. Sebab apa? Sebab apa kita nak kena stop? Sebab apa? Sebab dia dah, kita kira tak ada separuh dah. Dia nombor ganjil. Ya, nombor ganjil. Jadi sebab apa lagi satu lagi, dia nak sampai 20.8 jam je. Ya, dia nak sampai 20.8 jam. So kita dah sampai sini 20.8 jam selepas kita tambah lagi 5.2 jam. So dapat 20.8 jam. Ini soalan dia tadi. Okay. Soalan dia. Dan dia punya jisim dia selepas 20.8 jam ialah 5 gram jawapan dia. Sebab soalan dia tanya apa? Hitungkan jisim. Okey, jisim kan dalam gram kan? Dalam gram. Contoh. Kita tengok lagi contoh. Kalau ada ya. Okey, contoh yang kedua. Tapi contoh kedua ni dalam bentuk graf. Okey, contoh ni dalam bentuk graf. Graf keaktifan melawan. Okey, keaktifan melawan masa. Bila sebut ya keaktifan, maksud ni pasti Y. Melawan masa, pasti X ya. Bagi radio, bahan radioaktif P. Adalah seperti yang tunjukkan rajah ya. Okey. Kemudian kita tengok pada masa sifar. Okey, masa sifar. Dia punya keaktifan dia ialah 800 betul tak? Ya, sifar sifar saat ialah 800 becquerel ya, dia gunakan unit becquerel. Okey. Kemudian dikata berdasarkan putusan graf, berapakah separuh hayat bagi P? Separuh hayat bagi P. Macam mana kita nak tahu P sampai mana? Sampai mana dia punya tu? Yang kita nak. Ni line ni kita nampak dah. Ni line ni. Garisan ni. Garisan warna merah ni. Dia punya garisan graf ni kita nampak dah. Menurun. Ya. Kalau separuh daripada 800. Berapa? Separuh. Separuh daripada 800 berapa? 400. 400 lebih kurang. Okay. Cuba cari dalam graf ni 400. Jadi 400 ini kan? Betul tak? 400. So kita gariskan kita gariskan sampai kita berjumpa dengan garisan graf tu. Sampai bertemu. Kemudian kita turun ke bawah. Kita turun ke bawah. Tu. Jadi masa tu berapa? 40. Apa? 40.
40. 40 apa? 40? Saat. Okey, 40 saat. Okey, jadi cara dia macam tu. Ini kalau misalnya graf. Tadi yang tadi kita buat dalam bentuk lain. Itu soalan lain. Ini dalam bentuk graf. Ya. Penyelesaian dia macam inilah. Keaktifan asal dia 800 becquerel. Keaktifan pada separuh, mana separuh daripada 800 ialah 400 becquerel. So, bila kita letak dari situ, apabila keaktifannya 400 becquerel, masa yang yang sepadan ialah 40 saat seperti yang tunjukkan oleh garis putus-putus pada graf dalam rajah 8.5. So, jawapan dia 40 saat. Okey. Jadi, di sini, kalau ditanya separuh hayat, berapakah separuh hayat, maka unit dia mesti dalam masa. Masa tu boleh jadi saat, boleh jadi minit, boleh jadi jam. Sebab masa tu, yang pentingnya you ada unit dia. Ya, kita tengok contoh yang ketiga. Okay. Keaktifan bahan radioaktif Q. Mengikut masa tunjukkan dalam jadual ni, ya. Iaitu apabila masanya 0 minit, keaktifannya 120. Okey. Apabila apa lagi dia tahu? Apabila masa tu 5 minit, dia jadi 80. Begitulah seterusnya, ya. Seterusnya sampailah habis ni. So awak kena buat graf. Okey, graf. Ada kertas graf? Ada kertas graf? Ada ke? Ada. Okey, kalau ada boleh buatlah. Kalau tak ada, okey, macam awak lakar je lah, ya. Lakar. Pentingnya graf awak tu mesti ada paksi Y, mesti ada paksi X. Okey, paksi Y, paksi X. Paksi Y kita siapa? Keaktifan, ya. Keaktifan. Keaktifan. Unitnya ialah becquerel. Dan dia punya apa tu? Paksi X-nya adalah masa. Masa kita dalam minit, ya. Okay, masa dalam minit. Kemudian kita letak sini sifar lah, kan? Sifar. Sifar. Kemudian kita punya nilai 20, 40. Kita buat gandaan 20. 20, 40, 60 sampailah 100. 20. Ya, 20, 40, ya, 60, 80, 100, 120. Ya, sebagai contoh. Kemudian saya guna warna lain lah, ya. Warna hitam lah. Yang ni, masa kita ada sifar 5, 10, 15, 20, 25. Macam tu, ya. Tapi kalau boleh guna kertas graf lah, ya. Kertas graf tu lagi tepat lah, ya. Kemudian kita plotkan dia. Okey, pada masa sifar 120. Tanda sini 120. Mana tadi sini? 120. 5, 80. Sini. 80. Kemudian 10, 56. Agak-agak lah, ya. Ha, sebab saya punya ni tak boleh nak dapat tepat. Kalau graf, tak apalah. Tekan situ. 15, 40. Okay, 15, 40. Kemudian 20, 28. Tekan situ. 8. Kemudian 20, 5, 25 minit. 20. Okey, 20 minit 20. Kemudian sambunglah. Sambungkan dia. Sambungkan dia. Okey, jadi macam tu. Ya, gua buat macam ni. Ha? Buat macam ni. Macam ni, ya. Okey. Okey, jadi selesailah awak punya soalan A. Soalan A tu lukis graf. Selesailah. Kalau nak tulis tajuk, tulis dah tajuk, iaitu graf keaktifan melawan masa. Ya. Dasarkan keputusan graf, berapakah separuh hayat bagi Q? Separuh hayat bagi Q. Jadi macam tadi jugalah cara dia. Ya, cara dia macam tu juga tadi. Sekarang ni kita dapat 120. Dia punya apa tu, nilai asal keaktifan dia 120, kan? Ni asal dia 120. So kalau separuh daripada 120 berapa? Berapa? Separuh daripada 120.
Separuh daripada 120, 1 per 2 darabkan dengan 120 berapa? Berapa kelas? Berapa kelas? 120 separuh? Tak ada orang cuba. Berapa separuh pada 120? Tak ada orang ke ni? Berapa separuh darab dengan 120? Berapa? Laila? Oh, Laila. Ya. Yeah. Ha. Separuh daripada 120 berapa? Kau dah lambat sangat tu. Laila. Potonglah ni. 60. So 60. Sama dengan 60. Keaktifan 60 mana? Ini 60 kan? Buat garis putus-putus sampailah berjumpa dengan garis yang lengkung. Garis yang lengkung tu. Kemudian ke paksi, ala ke paksi X. Ala ke paksi X. So awak akan dapat nilai di sini. Okay, nilai di sini. Berapa? Berapa minit? Tapi kena pakai kertas gerah. Kalau kertas gerah ni dia baru tepat lah. Kalau ikut pada saya ni, maknanya sekitar lebih kurang 8 minit. 8 atau 9 minit gitulah. Tapi ini sketching ataupun kita panggil lakaran. Dia nak kita lukis graf. Lukis graf. Bila lukis graf maksudnya kita kena menggunakan kertas graf seperti yang di atas ni, ya, kertas graf. Kena buat macam tu, ya. Kena buat macam tu. Ya, kena lukis macam tu, ya. Kena buat macam tu. Okey. Macam tu, ya. Macam tu. Boleh? Boleh ke tak boleh? Boleh. Tak boleh pun boleh. Okey, kita tengok. So sebenarnya ada persaingan dia, ni ada persaingan dia. Ada. Jawapan dia bagi situ, ya, 9 minit. Sebab ni digunakan kertas graf, tapi cara saya tunjukkan tadi samalah. Ya. Sama saja. Iaitu kita buat macam yang saya sebutkan tadi. Mesti ada paksi Y, keaktifan pikural melawan masa minit. Kemudian kita masukkan nilai sifar 20, 40, 60, 80, 100, 120, penting sampai 120 lah. Dan lebih sikit pun tak apa. Kemudian untuk paksi X, dia punya skala dia 5, 10, 15, 20, 25 minit. Kemudian kita plotkan lah ikut yang kita sebutkan tadi. Untuk masa sifar 120, masa 5, 80, masa 10, masa 10 tadi berapa? Kita sebut masa 10. Tak ada. Ada tadi tak? Masa 10 tadi. Mana tadi? Masa macam ada. Masa 10, 56. Dia tak lukis tu. Dia kena lukis macamnya. 10, 56. 56 mana? 56. Ini 50. Ini 50. Tengah-tengah 50, mana 56, sini lah lebih kurang. Tapi dia tak plot tu. Dalam graf ni dia tak plot. Sepatutnya dia plot di situ, 56. 56 tu maknanya sini lah. Ini 50. Ini 50. 56 tu sikit lah sini. Sini, bukan sini. 56 dia tak buat, ya. Kemudian 15, 40. Kemudian 20. 20 tadi berapa? 20. 20 berapa tu? 28 ke berapa? Ini 28.
Kemudian masa 25 minit 20. Okey. Betul. Kemudian dia kata separuh hayat. Kalau dia tanya separuh hayat, maksudnya separuh daripada keaktifan tu. Keaktifan tu asalnya ialah 120, maka separuh daripadanya ialah 60. Bila 60 kita letak 60, sini 60, kita buat garis putus sampai bertemu dengan gerah merah tu, garisan merah tu. Kemudian turun ke bawah. Dan inilah nilai dia, masa dia. Bila kita kira, kita kira lah. 5, 6, 7, 8, 9. So dapatlah 9 minit. Ya. Senang ya, senang. Senang, kita buat senang. Okay. Senang. Kita muka pun ada senyum ya. Muka pun ada senyum. Tu dah. Okay. Muka pun ada senyum. Beres. Selesai itu. Sekarang ni kita nak buat praktis formatif 8.1. Praktis formatif 8.1. Soalan nombor 1. Nyatakan tokoh yang pertama menemukan sinar X. Ini macam orang kaya tadi. Kan? Betul tak? Ada dah tapi tak? Siapa nama dia? Siapa boleh sebut? Tokoh yang menemukan sinar X. William Rontgen. Okey. Saya buat WR ya. Nama cembungan dia. Ini saya reka lah. Kita panggil dia WR. William Rontgen ya. WR. Sinaran radioaktif. Siapa? Yang kedua lah. Yang kedua. Orang kedua. Siapa orang kedua? Henry Becquerel. Henry Becquerel ya. HB nama dia. C, sinar gamma yang dikeluarkan oleh radium. Marie Ampere Curie. Marie and Pierre Curie. MPC. M dan PC. Apakah maksud keradioaktifan? Ulang balik. Siapa nak cuba? Tanpa tengok buku. Apa maksud keradioaktifan? Apa maksud dia? Apa maksud dia kelas? Ada nak cuba? Zuleika? Proses berputar secara rawak dan spontan bagi nukleus yang tidak stabil. Okay. Bagi memancarkan sinaran radioaktif. Okey, bagus ya. Jadi ada tiga perkara yang perlu kita nyatakan dalam memberi maksud keradioaktifan sebagaimana yang disebutkan oleh Fukairah tadi ya. Yang ketiga, namakan dua unit keradioaktifan. Siapa boleh jawab? Dua unit keradioaktifan. Ada tak yang nak cuba? Apa maksud dia? Apa maksud dia pula? Apa unit dia? Curie. Saya pertama, Curie. C. Bacteria. Ti ya. Ti. Dan satu lagi? BQ. B besar, Q kecil ya. Bacteria. Itulah unit dia. Yang mana satu unit SI? Curie ke Bacteria? Tahu tak? Yang mana satu unit SI? Becquerel. Unit SI-nya adalah Becquerel ya. Apakah kuantiti yang soalan B ya? Apakah kuantiti yang diukur? Kuantiti yang diukur dalam unit keradioaktifan. Apa yang diukur? Kuantiti apa yang diukur? Apa yang diukur? Kuantiti apa? Kuantiti apa? Kuantiti. Kadar perputaran. Kadar perputaran ya. Kadar perputaran. Baguslah tu. Okey, kadar perputaran.
Kalau nak tambah lagi, boleh tambah lagi. Kadar perbuatan nukleus. Ya, kadar perbuatan nukleus. Kemudian yang keempat, berikan tiga contoh unsur radioaktif. Banyak contoh tadi kita dalam buku SPS tadi banyak tadi kan. Kita boleh bagi tiga lah, mana-mana lah. Ya? Tapi kalau nak bagi tu, kena bagi sekali dengan ada nombor tu lah. Contohnya, kalau uranium berapa kita boleh bagi? Uranium? 238. 238 ataupun uranium 235 pun boleh. Ya? Lagi? Thorium 234. Thorium 234. Satu lagi? Kobalt 60. Kobalt 60. So boleh bagi mana-mana lah lain-lain lah. Tiga contoh yang lain kalau masih ada. Yang kelima. Apa dia? Separuh hayat. Apa maksud separuh hayat tadi? Apa maksud separuh hayat? Tempoh masa yang diambil untuk bilangan nukleus yang belum meretup. Tempoh masa yang diambil untuk nukleus mereput ya, daripada nilai daripada apa asal sama sikit lagi tu Fakira, tempoh masa diambil untuk nukleus mereput berkurang menjadi setengah daripada nilai aslinya. Asalnya. Ya. Macam tadilah kita belajar, kalau misal asal dia tu 120, separuh daripadanya ialah 60. Macam tu. Ya. Okey. Habis yang tu. Nanti buat ya, buat nota, buat buat dia punya tu. Dan kita buka SPS, buka surat yang berkaitan dengan latihan hari ini ya. Iaitu muka 116. Ha, buka muka 116. Ha, 116. 116. SPS. Muka surat 116. Okey, jadual di bawah menunjukkan masa dan keaktifan bagi suatu bahan radioaktif. Ya, dia bagi jadual tu. Masa sifar 800. Masa 20 saat 560. Masa 40 saat 400 becquerel. Kemudian masa 60 saat 280 becquerel. Masa 80 saat keaktifan dia 200 becquerel. Dan masa 100 saat dia punya keaktifan dia 120 becquerel. Soalannya, A. Siapa nak cuba? Namakan tempoh masa yang diambil untuk bilangan nukleus yang belum mereput berkurang menjadi separuh daripada nilai asalnya. Apa dia tu? Ya? Apa dia? Siapa nak cuba? Apa nama dia tu? Namakan tempoh masa tu. Yang kita baru belajar tajuk dia tu. Apa dia nama dia tu, Fakira? Tajuk dia tu, tajuk dia sendiri. Ya. Ha? Apa dia? Apa dia? Apa dia, Ana? Separuh hayat. Separuh hayat. Okay, separuh hayat. Itu je lah jawapan dia. B. Berdasarkan data. Jadual tu lah. Lukiskan graf keaktifan melawan masa
bagi bahan radioaktif dalam pada darjah di atas. Ha, nampak tak graf di sebelah tu? Ya, awak kena lukis, awak kena lukis guna pensel lah, eh. Guna pensel. Ha, guna pensel. Lukis. Ya, lukis guna pensel. Buat sekarang ya. Buat sekarang. Dan nilai dah ada, cuma garis je. Ya, nilai tu dah ada, cuma awak kena plotkan dia. Yang sifar 800. Okay, 800. Maknanya, tandakan. Buat cross sikit lah. Ya, cross. Okay, 800. Kemudian, 20. Tengok masa 20. Masa 20, berapa? 560. Ha, kena, kena letak lah sebab sini 600. Ya, 600. Saya tanda dulu lah. Ini 200, 400, 600. So agak-agak kita 560 tu di mana? Kalau guna kata graf senanglah berkira. Eh. Boleh nampak jadi 560, dia mestilah berada di antara 400 hingga 600. Sini lah. Agak-agaknya sini sikit. Okay. Okay, 560. Itu tanda. Kemudian, masa 40. Kita ada masa saya tanda dulu sampai 120. 40, 60, 80, 100, 120. Okey, 40, 60. Okey, cuba tanda. 40. 40, 400. 40, 400 sini. Katakan. Kemudian 60, 280. 280 kita agak-agak lah ya. Saya dah agak-agak awak kena buat betul. Sebab awak ada kertas graf. Sebab awak ada graf di situ. 80, 200. Itu. Dan 100. Dan 100. Masa 100. Masa 100 ni adalah 120. Dalam graf tu salah lah. Graf yang dulu kira tu salah. Maknanya 100 saat ialah 120. Sini lah bukan. Ini sampai situ je. So sambungkan dia. Sambungkan titik dia. Macam tu ya. Okay. Jadi itulah yang kita kena lukis. Kemudian itu yang B. Ini B. Kemudian C. Okay, C. Berapakah keaktifan asal bagi bahan radioaktif ini, ke radioaktifan ini? Berapa dia punya nilai asal dia? Berapa kelas? Nilai asal dia berapa? Ha? Berapa nilai asal dia? Berapa kelas? Mana ni? Ha. Fukera. Okey, Fukera lagi. Berapa nilai asal dia Fukera? Berapa? Tak dengar. Berapa ni? Ha? Online mana ni online ni? Fatiha? 800. 800 apa? Bacura. BQ. Okay. Kena tulis unit ya. Kalau tak tulis unit tu, tak ada point pula. Kemudian D. Berapakah keaktifan pada separuh hayat bagi bahan radioaktif ini? Berapa? Kalau separuh daripada 800, berapa? 90. Baik. Ya, betul awak pun kira. 800 bagi 2 berapa? 800. Separuh daripada 800. Berapa? 400. Macam mana dapat 90 tu perkara? Tengok balik ya. Jadi kena tunjuk dalam kerja lah. Tunjuk dalam kerja kita dapat 400 becquerel. Jangan lupa. 400 becquerel. Kemudian E. Lukiskan pada graf di atas. Graf yang lukis tu.
untuk menunjukkan bagaimana anda dapat menentukan separuh hayat bagi bahan radioaktif ini. Macam mana kita nak lukis? Macam saya lukis tadi lah. Ya? Macam mana kita pergi ke 400. Separuh ni 400 kan? Pergi ke 400. Eh, padam dah dah. Apa lagi? Pemadam. Ya? Okey, 400. Buatlah sempat putus. Tak apa-apa lurus eh. Okey. Kemudian kita dapat. Lebih kurang lah ya. Eh. So dia punya masa dia ialah separuh hayatnya adalah berapa? Separuh hayat dia? 400. Yelah. 400 tu separuh hayat dia. Dia punya keaktifan dia. Dari segi separuh hayat dia. Bila sebut separuh hayat ni, masa lah unit dia. Unit dia adalah masa. Berapa? Separuh hayat dia. Ni tengok graf ni. Berapa masa ni? 100 hari. 40 saat. 40 saat. Separuh hayatnya adalah 40 saat. Okey. Selesai yang tu. Kemudian F. Lengkapkan peta alih untuk menunjukkan keaktifan bagi radioaktif, bahan radioaktif ini selepas 160 saat. Mula-mula 800 kan? Mula-mula tu 800. 800 BQ lah. Separuh daripada 800 ni berapa kalau kita bahagi 2? Kita dapat 400 BQ lah. Tulis sikit. Jangan lupa tulis unit dia tu. Jadi 400 BQ. Itu masa dia bila? 40 saat tadi kan? Ini tadi sifar saat. Kemudian berubah. Ya, daripada 400, separuh daripada 400, bagi 2 lagi. 200 BQ. 200 BQ. Masa dia ialah 80 second. Ya, 80 second. Okey, kemudian bagi 2 lagi. 100. Dapat 100 BQ. Ya, 100 BQ. Kemudian masanya ialah 120 saat. Dan last sekali bagi lagi 2 dapat 50 BQ. Okey, 50 BQ. Itu masa dia 160 saat. Sebab dia nak sampai 160 saat. Jadi kita berhenti situ. So sekarang ni keaktifan bagi bahan radioaktif selepas 160 saat ialah berapa keaktifan dia? Selepas 160 saat ni berapa? Berapa tu? Berapa BQ? 50. Okey. 50. Tulis itu 50. Okay, 50. Selesai ya. Jadi sudahlah itu. Jadi alhamdulillah kita punya pelajaran hari ini kita cover subtopik yang pertama ya. Subtopik yang pertama iaitu 8.1 iaitu yang melibatkan sejarah penemuan ke radioaktifan ya. Sejarah penemuan ke radioaktifan. Okey. Jadi untuk kelas kita sampai situlah. Ya, ada soalan tak sebelum kita berakhir? Kalau tak ada, on can camera, kita nak ambil kedatangan sekali lagi. Okey, semua ambil kena saya nak check kehadiran eh. Saya nak sebut nama lah. Sebab ada yang gunakan nama penjaga dah. Jadi takut nanti tak dapat nak trace siapa tu ya.